Kumpulan Nazar dan Help International Corporation berhad melabur RM25 juta bagi menubuhkan kolej automotif dalam tempoh 5 tahun. Ini bertujuan melahirkan lebih ramai tenaga mahir automotif bagi memenuhi permintaan industri berkenaan dalam dan luar negara. Malaysia has the largest passenger market vehicle. With all this increasing, the supply of skilled workers in the automotive industry is lacking. So we want to build the new talents in technical, mechanical, as well as management level. And if you talk to all the industry players in automotive, it is such a trouble to find the employees in the automotive industry. So it's not to upgrade just the skills of ordinary technical technicians and so on, but also up to the CEO level. So that's the major difference. Perkara itu dinyatakan selepas kedua-dua pihak menandatangani MOU bagi menubuhkan kolej berkenaan dengan pegangan usahasama 50-50. Tawaran pengajian akan dibuka pada akhir 2012 dengan pengambilan awal 300 pelajar. Kumpulan Nazar menimbang menawarkan biasiswa kepada pelajar yang mengikuti pengajian otomotif ini. We are very mindful of productivity and performance.